Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa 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 Apa semua? Hari ini saya ingin menyampaikan sebuah skira yang bertajuk "Fasal di Diletanekan", tercipta. Mari mari kita kupas bersama saya puasa dalam bahasa Arab disebut asyam. Dari segi bahasa, ia bermaksud menahan diri. Manakala dari segi istilah pula, ia bermaksud menahan diri daripada makan, minum dan perkara membatalkan puasa daripada terbit fajar hingga terbenam matahari berserta dengan dia. Bahagia pula bermaksud mendapat rahmat dan redha oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala sama ada ketika hidup di dunia atau dijauhkan dari dimasukkan ke dalam syurga. Kewajipan berpuasa ini dapat dilihat di dalam surah Al-Baqarah ayat 183. Wahai orang-orang yang beriman Diwajibkan ke atas kamu untuk berpuasa Seperti mana diwajibkan ke atas umat yang terdahulu Semoga kamu benar-benar orang yang bertakwa Puasa merupakan ibadah, rohania dan jasa dia Jika dilakukan dengan sempurna Maka akan membentuk umat muslim yang bertakwa Menurut Imam Al-Ghazali rahimahullah Puasa di dalam kitabnya Puasa mempunyai tiga tahap iaitu tahap pertama kuasa orang awam iaitu menahan diri daripada makan dan minum. Tahap kedua pula ialah kuasa orang khusus iaitu menahan diri daripada melakukan maksiat. Tahap ketiga pula ialah kuasa orang istimewa iaitu menuntut hati, fikiran atau fokus terhadap hari akhirat serta menahan seluruh hati daripada seluruh perkara ...keberapa ya? Tahap pertama ke kedua ke ketiga. Tanya sama hati apa tahap puasa Nanti jawab hati biasa saja. Tanya sama iman apa tahap puasa Nanti jawab iman tahap kedua. Alhamdulillah. Oleh itu, kita hendaklah menjaga kuasa agar mendapat rahmat daripada ramai umat Islam yang telah mengingkari kewajipan berpuasa ini. Harian Metro yang bertanda 30 April tahun 2020 melaporkan bahawa lima orang lelaki termasuk warga emas yang berusia 57 hingga 66 tahun sedang berjudi sambil makan dan minum air kopi pada pukul bagi anak-anak. Ini kan pula sebaliknya. Mari kita renung kisah sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bernama Abu Talhab. Beliau merupakan sahabat yang kuat beribadah. Semasa pemerintahan Sayyidina Usman, beliau turut serta di dalam di dalam peperangan di lautan walaupun di usia senja. Sedang berjuang, tiba-tiba sampailah ajal beliau. Selepas tujuh hari, umat muslim mencari daratan untuk mengumumkan jasadnya walaupun telah tujuh hari berlalu jasadnya tidak pernah berubah sama sekali apakah rahsianya? nah, rahsianya ialah beliau mempunyai sikap jihad yang tinggi dan kuat berpuasa jadi mari kita jatuhi sikap beliau agar mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu SWT Mari kita lihat pula kelebihan berpuasa hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu Maksudnya Ramadan iman dan keistibbat kufirlahku kepada mem zambi yang bermaksud sesungguhnya sesiapa yang berpuasa pada bulan Ramadan dengan penuh keimanan dan penuh pengharapan akan diampunkan dosa-dosanya yang lain Jadi puasa ini dapat mendekatkan diri kita dengan Allah Subhanahu Dari segi perbuatan pula puasa dapat mengurangkan berat badan dapat mengurangkan gula dalam darah dan menghindari penyakit kolesterol. Puasa juga merupakan pintu ibadat kerana Allah subhanahuwataala akan mengampunkan dosa-dosa hamba-Nya yang lalu. Malah lebih cenderung melakukan ibadat-ibadat dengan bersungguh-sungguh. Jadi, hidup hamba-Nya akan bahagia. Nah, banyak kan kelebihan berpuasa. Jadi, mohonlah kita menjaga puasa kita agar mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu Sebelum akhiri tazkirah saya pada hari ini, izinkan saya untuk membaca serangkap pantun. Meniti embun di pagi hari, jatuh di atas bunga melati. Inilah masa memperbaiki diri agar di dunia di bulan Ramadan yang suci murni. Sekian sahaja. Wabilahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.